Bagaimanakah cara untuk kita menghadapi masalah yang besar? Jom belajar dari Galen Lichfield dan cara tindakan beliau. Assalamualaikum. Kami akan terus berkarya dan menyampaikan ilmu dengan baik. Terima kasih kerana terus menyumbang. Litchfield merupakan ahli perniagaan Amerika yang berjaya di Timur Jauh. Namun pada tahun 1942, semasa beliau berada di China, tentera Jepun telah menyerang Shanghai. Beliau menceritakan apa yang terjadi. Tidak lama selepas tentera Jepun menyerang Pearl Harbor, mereka mula datang ke Shanghai. Ketika itu, saya adalah pengurus Asia Life Insurance Company di Shanghai. Mereka menghantar Ami Liquidator ke pejabat kami yang berpangkat laksmana. Tugas beliau adalah mengarahkan saya mencairkan aset-aset syarikat kami. Jadi saya terpaksa bekerjasama untuk mengelak bahaya. Namun ada satu saham yang bernilai $750,000 yang saya tidak serahkan kepada pihak Jepun. Saya berbuat demikian kerana saham-saham itu adalah milik syarikat kami di Hong Kong dan ianya tiada kaitan dengan aset di Shanghai. Saya bimbang jika mereka dapat tahu, pasti saya diseksa. Akhirnya, mereka dapat tahu juga saya tiada di pejabat ketika itu. Ketua akaunten saya memberitahu laksamana Jepun itu mengamuk dan memanggil saya pengkhianat. Masa itulah saya yakin saya pasti akan dicampakkan ke dalam sebuah tempat yang bernama Bridge House iaitu sebuah tempat di mana pihak Jepun menyeksa para pesalahnya. Ada rakan saya yang sanggup bunuh diri dari masuk ke penjara itu. Ada juga yang meninggal dunia di situ selepas 10 hari di Penjara itu sungguh kejam. Untuk elak kebimbangan saya, apa yang saya buat? Setiap kali saya bimbang, saya akan menaip dua soalan dan dua jawapan. Pertama, apa yang membimbangkan saya? Jawapannya, saya takut sekiranya saya akan dicampakkan ke dalam Bridge House. Kedua, saya tulis apa yang dapat saya lakukan. Saya menghabiskan masa berjam-jam berfikir dan menulis empat tindakan yang boleh diambil. Pertama, saya cuba menerangkan hal yang sebenar, tetapi Laksamana Jepun itu tidak memahami bahasa Inggeris. Jika saya gunakan jurubahasa, ia mungkin dapat menyebabkan beliau lagi marah. Itu menempah maut namanya. Kedua, saya boleh cuba melarikan diri tetapi itu adalah mustahil. Ini kerana mereka sentiasa menjejaki saya sepanjang masa. Ketiga, saya boleh terus tinggal di bilik ini dan tidak pergi ke pejabat lagi. Perbuatan ini akan lagi menyebabkan Laksmana Jepun itu mencurigai saya. Keempat, saya boleh pergi ke pejabat seperti biasa pada pagi Isnin Ada kemungkinan Laksmana Jepun itu sibuk Hingga dia terlupa apa yang saya lakukan Jika dia terfikir pun Boleh jadi dia sudah tenang Dan tidak peduli lagi hal ini Jadi saya akan selamat Sekiranya beliau tetap mengganggu Saya masih berpeluang menerangkan kepadanya Setelah berfikir semasak-masaknya Saya memilih pelan keempat Hati saya berasa begitu lega Keesokan harinya Apabila saya masuk ke pejabat Laksmana Jepun itu sudah berada ada di situ dengan rokok di mulutnya seperti biasa, beliau menjegilkan matanya ke arah saya tanpa berkata apa-apa. Enam minggu kemudian, beliau kembali ke Tokyo dan kebimbangan saya sudah berakhir. Cuba bayangkan jika pada masa itu saya gelabah, maka pasti berlaku kesilapan tanpa dirancang Sekiranya saya masih belum membuat keputusan, pasti saya bimbang sepanjang hari itu Kisah dari pengalaman Lichfield ini membuktikan jika kita gagal mencapai keputusan keputusan yang benar dan tidak menghentikan fikiran yang ligat berpusing pasti mendorong gangguan jiwa dan hidup sudah tentu tersiksa. Jadi, Lishfield berjaya mengusir 90% kebimbangannya dengan empat langkah tadi iaitu pertama, tulis dengan tepat apakah yang membimbangkan kita. Kedua, tulis apa yang dapat kita lakukan. Ketiga, buat keputusan apa yang perlu dilakukan. Keempat, laksanakan keputusan itu dengan serta-merta. Galen Lishfield, pengarah yang mewakili syarikat insurans dan kewangan besar iaitu Star, Park dan Freeman Inc. di Timur Jauh mengakui kejayaannya adalah dengan mengamalkan kaedah menganalisis kebimbangan dan berani berhadapan masalah. Semoga teknik Lichfield ini boleh transformasikan masalah kita kepada penyelesaian. Jom kita mencubanya. Firman Allah, La tahzan innallaha ma'ana. Jangan sedih Allah bersama kita. Al-Tawbah ayat 40. Kisah ini dipetik dari buku How to Stop worrying and start living assalamualaikum